Serial pelajaran anak TK dan PAUD. Halo, apakah adik-adik sudah tahu seputar pelajaran TK dan PAUD? Ayo kita belajar bersama. Belajar huruf dan benda. A. Anggur. B. Buku. C. Cangkir. D. Domba. E. Ember. F. Foto. G. Gunting. H. Helikopter. I. Iguana. J. Jagung. K. Katak. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obeng. P. Palu. Q. Quran. R. Rusa. S. Semangka. T. Tomat. U. Udang. V. Vas. W. Wortel. X. Xilopon. Y. Yoyo. Z. Zebra.